戦わなければいけないのけ。貴様をここで終わらせる。 Round 1 Fight KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1 Fight KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Ha!
KO. Round 1. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight.
Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Yeah.